Okay, sekarang ni saya nak buat AnTuTu benchmark untuk Android Box Tanik TSE ni. So ni saya dah install lah, saya masuk AnTuTu benchmark punya app. Okay, so allow. Okay, kita install dan test. Ni dia punya detail lah, semua dia. Okay. Tak compatible pula. So ada. This device is not smartphone. Oh. So memang tak boleh lah untuk Android Box guna AnTuTu benchmark ni. Saya ingatkan boleh. Tengok. Ni tadi tu. Okay. Ini tak ada hal ni. Boleh ke? Tengok. Memang tak ada. Android. Okay. Mengarut ni HTML punya. Okay. Boleh ke cik LCD test tengok. Cik LCD TV. Ini nak tahu LCD okey ke tak. Kenapa tak? Haa, tu dah test lah. Tak ada apa macam tu pun. Apa ni? CPU temperature 74. Ni tak boleh tak? Tak boleh lah. Ranking. Rasa memang tak keluar sebab memang tak keluar. Oh, ni ranking tu AnTuTu benchmark paling tinggi lah. OnePlus 7 Pro paling tinggi, diikuti dengan Mi 9, Mi Black Shark 2, Redmi K20 Pro ni nombor 4 pun flagship killer lah. Kejap ni macam mana nak back. Okay, so memang tak boleh test lah untuk Android Box Tanik TSC ni untuk AnTuTu benchmark punya sebab tak support. Saya ingatkan boleh untuk Android Box. Okay lah, sekian lah.